Jason 5 tahun ahli MDRT, akan berkongsi rahsia perjuangannya dengan tajuk How to Build an MDRT Agency. Yo, apa khabar semua? Okey, hari ini saya gembira boleh dekat sini share kepada anda. Banyak orang tanya saya, kenapa Tristan kamu tak share dalam bahasa English? Saya takut bila saya cakap bahasa English, anda mungkin tak faham. Sebab bahasa English saya ditranslate menggunakan bahasa Chinese. Kalau bahasa Melayu, saya terus cakap direct punya. Sebab saya sekolah Melayu lah. Okey, hari ini saya ada umur 30. Saya ada tim sebanyak 60 orang dan kami ada 7 MDRT dan terasa mencapai 5 kali MDRT. Dan tahun ini kami akan mencapai satu COT tahun ini. Jadi yang paling penting, saya akan membawa kepada anda bagaimana membina agensi Gen Y. Okey, Jadi anda mesti tertanya-tanya, bagaimana membina satu agensi Gen Y? Betul tak? Jadi sebelum saya mula, boleh tak audiens di sini dan di dalam itu, kami punya Zoom ke, itu live ke, semua tanya anda. Bayangkan sekarang adalah 2025. 2025. Kalau hari ini kamu mau datang cakap dengan saya, Tyson, saya datang dari 2025, berapa besar tim kamu? Berapa MDT kamu ada? Sudah berapa kali COT ke TOT kamu ada? Banyak orang ah, tak dapat terfikir bila saya tanya macam ni. Mereka boleh fikir tahun depan saya boleh capai MDAT tapi mereka tak boleh fikir 2025 di manakah saya berada. Jadi sama bagi anda tahu bahawanya 2020 saya kerja pada 2010. 2010 dan 2020 sebanyak 10 tahun ini. Tahun ini saya berada di sini saya suatu fikir masa saya umur 20. Jadi anda perlu fikir bayangkan saya lagi 10 tahun. Berapa MDAT kamu ada? Mari saya bawa anda kepada tim kami. Kamu pasti perlu set satu benchmark. Pada 2019, bermaksud 2018 kami itu set 2023, kami akan mencapai 50 MDRT. Jadi saya sudah membawa tim kami dan membawa saya sendiri ke pergi ke lebih jauh. Jadi anda perlu fikir bagaimana dan berapa lama dalam 5 tahun, berapa jauh anda boleh pergi. Jadi 2019 kami memang mencapai 9 million. Kami mencapai 7.6 million dengan 7 MDRT kurang sikit lah tak semestinya semua target yang anda set pasti tercapai kan betul tak ngam kan? okey lepas 2020 kami memang mencapai 13 MDRT dan 10 Atibas eh, milen 10 MDRT 2021 26 million 30 MDRT 2022 40 million 40 MDRT 2023 50 million 50 MDRT Sama bagi anda tahu Kenapa perlu set begitu besar Bila saya set goal ini ya, ah, Banyak akan cakap Tyson, kamu boleh tak? Boleh tak Tyson Tan? Saya tak tanya boleh tak boleh Benda yang kamu boleh imagine, kamu boleh capai. Kalau 2023 tak boleh capai, 2025 boleh tak? Boleh kan? Tak, tak akan ketawa saya kan? Betul tak? Jadi yang paling penting anda masih mahu ada satu benchmark. Kenapa MDRT? Di sini, tak kira ke agent ke manager. Banyak orang dia mahu MDRT. Tapi dia tak tahu kenapa dia mahu MDRT. Jadi, yang paling penting saya bagi kamu tahu kenapa big why saya untuk mencapai MDRT. Sebab MDRT itu penting, tapi setiap orang reason dia berlainan kan. Okey, ada yang lifetime MDRT dia mau mencapai MDRT untuk anak dia. Ada yang mencapai MDRT untuk ayah dia. Ada yang mencapai MDRT untuk sesiapa. Tapi untuk saya, saya punya big why untuk tim kami. Bila anda nampak tim kami selalu datang cakapkan, mereka mempunyai big why yang sama punya. Kenapa? Sebab ini benda saya masuk pada bila? Masuk pada hari pertama mereka masuk insurans, mereka sudah ada mencapai big why ini. MDRT punya big Y. First of all, identity. Bayangkan anda TOT, COT dan MDRT. Berapa persen anda di sini? Maybe top 2 to 3%. Kedua, bila anda mencapai MDRT, anda ada confidence level kan? Jadi confidence level itu penting. Katakan hari ini saya tak mencapai 5 tahun MDRT dan tak ada MDRT di dalam tim saya. Boleh tak saya datang hari ini cakap dengan anda tentang MDRT? Anda takkan rasa mau tengok langsung kan? Ketiga, jenama. Be individual jenama dan agency. Katakan MDRT saya, setiap 5 orang masuk ada satu MDRT. Lain kali saya macam wave shout 100% MDRT. Nampak? Dia sudah jadi jenama untuk agent. Yang keempat, budaya agensi. Dalam tim kami, banyak orang cakap, hey Tyson, bagaimana tim kamu boleh buat cold canvassing? Dan bagaimana cold canvassing boleh jadi MDRT? Untuk pengaturan anda, kami punya tim 60-70 orang, 99% buat cold canvassing. Dan setiap 5 orang ada satu MDRT. Kenapa boleh buat? Sebab sudah jadi budaya agensi kami. Dan kelima, kalau anda MDRT sebanyak 5 tahun, 4 tahun gaji bulanan RM30,000, syok kan? Eh, syok tak? Okey lah, clap sikit lah. <laughs> okay. Jadi, kalau anda menjadi MDRT, anda boleh jadi contoh kepada anak, teammate dan agent. Dan, berhubung dengan high network client. Untuk pengetahuan anda, kalau orang yang sudah kaya kan, dia mesti mau tengok kamu siapa di dalam industri ini, baru, baru bagi kamu campur kan? Jadi, kalau anda dalam MDRT, TOT, TOT, dan senang tak kamu mau campur. Senang. Dan anda dihormati. Ini adalah 8 big Y untuk dan audiens ini tak nampak tengok belakang. Ha. Ini adalah 8 big Y. Yang 8 big Y untuk anda tahu bahawanya agensi kayak saya mempunyai ini big Y yang sama. Jadi bila orang mempunyai big Y MDRT yang sama, apa berlaku? Mereka akan percaya. Dan bila dia percaya, dia sudah implement satu culture yang betul. Jadi, kenapa MDRT agensi? Di sini saya mau tanya anda lah. Kenapa mau jadi MDRT agency? Kalau asal tanya satu soalan yang banyak sensitif lah. tapi sini tak ada orang kan. Tanya balik kamu sendiri. Jika masa boleh diputar balik, diputar balik sebelum kamu jadi agency. Adakah agency yang sama kamu akan join? Fikir betul. Banyak orang cakap saya try saya tak akan join agency yang sama ataupun saya akan join. Jawapannya sama. Kamu takkan join agency yang sama sebab ini agency bukan MDRT agency. Kalau kamu join agensi yang sama sebab ini MDRT agensi Satu benda reason lah Tak boleh ubah lah Kamu tak boleh tukar agensi lagi Tak boleh tukar company Sebab tak kira kamu tukar berapa company pun lah Kamu takkan jadi MDRT Kalau kamu bukan mau jadi MDRT Jadi yang paling penting untuk anda semua di sini Anda boleh mulakan dari sekarang Mulakan dari sekarang 5 tahun akan datang Berapa MDRT kamu mau Berapa besar team kamu mau Ini kamu perlu fikir Jadi agent kamu masuk dalam agensi kamu Dia takkan terfikir soalan ini Faham tak? Saya masih teringat pada masa saya lima ta sepuluh tahun lepas. Saya pergi ke agensi lain tengok MDRT tau. Sebab kami tak ada MDRT. Saya punya leader tujuh orang pergi ke MDRT agensi lain tengok. Leader saya tanya saya, Tyson mau join mereka? Saya cakap dia tak mau join. Kalau kami join, kami jadi orang nombor dua. Kami tak mau. Kalau kami boleh jadi MDRT, kamu boleh jadi MDRT di sini. Masa itulah kami baru boleh berjaya. Jadi ini soalan yang banyak penting untuk anda di sini sebagai satu leader ataupun sebagai satu agent yang mau jadi leader. Okey. My answer. Kenapa kami mahu perlu jadi MDRT agency? First of all, semangat agent. Kedua, pendapatan MDRT. Ketiga, ha, agent anda tidak diburu oleh pesaing. Bayangkan anda tak ada MDRT. Satu MDRT agency datang join ke rekod kamu main agent apa berlaku? Mereka kan hati dia ada feeling tau. Jadi mesti mau penting anda mesti mau jadi MDRT. Keempat, recruitment opportunity. Bila anda MDRT, agency, kamu tak perlu tukar kereta besar-besar. Bila seorang, semua orang masuk kepada agensi kamu Dan nampak, wah lima orang satu MDRT Apa berlaku? Dia akan terfikir, eh hey, Ratio 20% eh, saya sudah masuk, saya sudah jadi 20% MDRT Apa yang saya mahu buat hari ini adalah dalam 10 tahun ini saya main agensi adalah Setiap dua orang masuk satu MDRT Inilah apa yang saya mahu buat dalam Malaysia, di culture, di kami Malaysia MDRT sini Okay, how to build MDRT agency? Banyak orang, -orang tanya kan, tadi itu adalah reason kenapa, why? Saya semua bagi anda mindset. Jadi hari ini saya tanya aja, tanya anda, bagi anda tahu bagaimana membuat satu agensi MDRT. Ben beli bang, build offense. Anda mesti buat satu benchmark. Di sini anda boleh catat segala apa yang saya cakap hari ini adalah anda perlu buat satu benchmark. Dalam 2025 berapa MDRT kamu mau? Mesti boleh fikir. Kedua, set a direction. Bagi agen kamu tahu, kami mau di mana dan berapa besar in the future. Dan keempat, improve kamu make agent ability banyak leader di sini, dia menggunakan old fashion barang datang hari ini. Tak boleh. Mereka tengok Gen Y main agent, ah, banyak macam strawberry tau, sentuh selalu rosak. Tak boleh macam ni. Actually Gen Y adalah satu agent yang boleh di blend. Dia boleh blend dia sebab kami boleh bagi dia capability. Keempat, leader ah, mesti mau lead by example. Bagi anda tahu, saya ada empat unit manager. Empat unit manager pun adalah MDRT. Jadi saya sampai sekarang satu jadi agency manager, saya pun jadi MDRT dan tahun ini saya mau lihat saya jadi COT. Jadi ini adalah banyak penting kalau kamu mau buat MDRT agency, kamu tak boleh panggil agent kerja saja. Kamu sendiri perlu jadi satu superman, apa pun boleh tau. Okay? Dan 8 1 million, kalau untuk pengaturan anda, setiap 8 agent yang kamu masuk, mereka perlu produce 1 million. Kalau anda tengok balik kamu punya agency, senang saja. Kalau production kamu adalah 1 million, ada 8 agent, congratulations. Kalau production kamu 1 million, agent 20, sorry. Kamu punya ratio quality tak begitu tinggi. Jadi apa anda perlu buat? Anda perlu balik kira. Setiap agent yang kamu masuk berapa? Okay. Lagi satu story yang ini banyak-banyak happy man story yang. Empat polis satu penjenayah. Katakanlah dalam satu keluarga saya ada ada lima anak lah. Saya baru muda kan. Lain kali saya ada lima anak. Empat penjenayah, satu polis apa berlaku? Ini polis orang tak percaya dia kan? Sebab ini penjenayah kan? Kalau saya ada empat polis Satu penjenayah apa berlaku? Ini penjenayah akan jadi polis juga Jadi untuk pengetahuan anda Kalau anda masuk agensi Ada lima orang Empat MDAT Kamu jadi MDAT tak? Definitely yes ma Betul tak? Pasti yes mah. Jadi kenapa anda di sini Mungkin belum jadi MDAT? Sebab Sepuluh orang Tak ada satu MDAT Jadi kamu rasa susah kan? Tapi di sini banyak baik. Kamu di sini MDRT semua. Saya datang MDRT event sini. Saya banyak terkejut. Sebab di sini bukan cakap COT ke cakap TOT. Ya. Saya pun datang sini saya mau jadi COT. jadi ini adalah banyak penting. Dan sama cerita kamu bagaimana 600,000 sampai ke 7.6 million agensi kami. Satu benda yang anda takkan tahu. Okay. Bagi anda tahu, kamu nampak di sini ada belakang sini ada satu APPA. 2007, agensi kami buat 587 ribu dengan 10 agent. Jadi average case dia 58 ribu. 2008 average case kami 59 ribu average per agent. 2009 ribu 51 ribu. 2010 31 ,000. Ini adalah masa zaman leader saya. Manager saya masa tu dia pegang record macam ni. Apa berlaku? Kamu rasa sebagai satu leader lah. Kalau record macam ni, ya setiap agent masuk buat 50 ribu kamu happy ya? Lah. Jadi kamu tak happy, apa yang kamu buat? Kamu fokus kepada personal sales. Tak ada buat apa tak ada buat kamu punya team. Jadi apa berlaku? Adalah pada 31 Ogos kami buat satu benda, kami implement Eagle system. Bermaksudnya kamu tak perlu copy Eagle system kami. Kamu buatlah segala-segala sistem -segala yang perlu. Pada masa kami buat Eagle system ini, okey, kami leader kami bagi saya tahu satu satu cerita tentang chicken and eagle. First of all, bagi kamu tahu dalam agency building ada dua jenis. Satu adalah chicken agency, satu adalah Eagle Agency. Setiap jika nak orang masuk boleh buat RM30,000. Bagi anda taulah setiap agent masuk boleh buat RM30,000. Banyak senang. Okay? Tiga main agent ada RM125,000. Okay? Jadi kalau untuk anda, untuk satu manager, mau cari duit senang tak? Satu million agency sudah kira cari duit. Kalau saya cek agency, saya cari 33 ekor. Sudah jadi satu million. Okay? Kalau saya Eagle Agency, saya cari berapa ekor? Saya cari 8 ekor, sudah satu million. Jadi untuk pengataan anda, saya mau tanya anda. Kamu rasa chicken punya leader cari duit ke? Eagle punya leader cari duit? Ah, Di sini boleh bagi satu nombor lah. Kalau kamu rasa chicken eagle cari duit nombor satu, kalau eagle agency cari duit nombor dua. Bagi jawapan anda, dua-dua leader pun cari duit. Siapa yang tak dapat cari duit? E chicken agent tak dapat cari duit. Eagle agent dapat cari duit. Kenapa? Sebab eagle agent dapat cari lebih banyak TPC. Jadi untuk pengetahuan anda, sebagai satu leader, mau bawa 33 ekor ayam ataupun 8 ekor eagle lebih senang pasti 8 Echo eagle kan. Jadi kamu sudah tahu, kamu perlu jadi agent quality. Pada masa tu kami buat satu requirement, mesti buat production, monthly production, weekly activity report dan meeting attendance. Kalau mereka tak buat, kami penalti 100. Pada masa tu ah, leader kami ada berapa orang? Okey. Ada 13 orang. Ada 7 orang mau join, 6 orang tak mau join. And ini adalah message saya kepada leader saya pada umur saya 20. Saya cakap, bos, kamu buat satu benda, decision ini banyak orang tak accept kamu berdivision, kamu banyak disaported kan Okay Ini kamu tahu bila saya send Saya send pada bulan 9 Saya banyak gembira, saya adalah Gen Y, saya umur 20 aja. Bila saya leader buat benda ini, saya banyak gembira Saya rasa leader saya sudah betul Dia memang buat, -buat perubahan Jadi apa berlaku? Pada masa tu? Kami 2010, kami main agensi Every case size kami sudah mencapai 137,000 2011, 150,000 Okey, jadi rekod saya sampai 2011 saja. Kenapa? Sebab setiap tahun kami di sini, kami tahun lepas mencapai 7.6 million dengan 60 agent. Bermaksudnya setiap agent kami produce 125 ribu. Jadi ini sudah implement, sistem kami sudah berlaku. Jadi untuk pengetahuan anda, motivation dan insentif cuma 10% saja. Kalau anda rasa saya bagi duit, kamu tak mau, mau bagi insentif, bagi duit, saya bagi iPad, itu tak berguna. Sebab insentif motivation cuma 10%, kalau itu berguna kan, Kenapa banyak company kami bagi semua itu insentif semua tak boleh berguna? First of all, nombor dua adalah attitude motivation. Ada tak attitude yang mereka buat tak baik, kamu ada buat punishment? Kamu ada buat punishment tak? Ada tak orang yang buat baik, kamu bagi attitude motivation? Dan ketiga, fear motivation. Kalau untuk pengetahuan anda, untuk semua Gen Y, mereka lebih takut fear motivation. Inilah yang berlaku sebenarnya. Banyak orang di leader dia ada genuine agent dia mereka takut sebab kata macam mana nak bagi. Fear motivation adalah satu benda yang mereka takut. Jadi anda mesti mahu buat satu sistem. Tak kira sistem apa. Ada sistem sudah baik. Okay? So, success is a mind game. Thinking, action, habit, result. Jadi kami mesti mahu build satu habit untuk agensi kami. Kalau untuk pengata anda bagaimana membina satu agensi genuine. Setiap hari kami ada meeting. Monday to Friday kami tiap-tiap hari ada meeting. Ada public holiday, sebab kami ada annual leave 38 hari Jadi ini adalah bentuk yang kami mahu buat sebagai satu habit Di sini saya sebagai satu leader pun Saya pun tiap-tiap hari pergi meeting Jadi habit adalah banyak penting okay, Kalau mahu build satu team lah Kalau untuk anda personal sales tak apa lah. Kalau untuk anda mahu build satu team MDRT Anda mesti mahu buat satu habit Eager system to create more habit Jadi tak kira kamu buat apa sistem yang membolehkan mereka lebih banyak habit congratulation anda pasti boleh berjaya. Okey? So, pada 2018 kami cuma ada 2 MDAT. Masa saya umur 2010 kami cuma mau MDAT masa tu setiap tahun satu MDAT. 2018 2 MDAT, 2019 4 MDAT, 2020 7 MDAT dan tahun ini kami akan mencapai 13 MDAT. Tapi saya rasa sebab MDAT sudah downgrade kan, kami mungkin mencapai 18 MDAT dah. Jadi ini adalah benda penting untuk bagi anda tahu benda yang betul anda perlu buat. Lepas tu baru ada lebih banyak MDRT. Okey. Apakah ciri-ciri kesamaan mereka? Kalau untuk anda tahu ah, sebagai satu agensi yang sudah jadi full time agent sudah banyak mari kan. Apakah ciri-ciri kesamaan mereka? First of all, mereka adalah adalah higher average case size. Okey. Berapa berapa besar baru kira higher? Okey, ada penting. Sebenarnya untuk saya lah, agensi yang kami masuk ke team kami, kami mahu mereka mencapai MDRT pada 50 sampai 80 case. Okey. Kalau untuk team bumi ya, ah, anda perlu mencapai 100 sampai 150 kes. Ini adalah satu case size lah yang boleh mencapai NDRT setiap tahun. Okay? Kami bukan tak mahu anda buat banyak case. Kalau anda mau buat jadi satu manager, bagaimana mau buat banyak case dengan jadi MDRT? Jadi ini adalah satu ciri-ciri yang anda perlu fikirkan. Okay. Bagi anda tahu lah, di sini kami ada satu agent, nama dia Edward Chua. Umur dia 25 saja. Ah tahun lepas 24 sudah jadi MDRT. Average case saja Bawahnya, every case kan besar tak? Semestinya memang RM10,000 tau. Apa yang saya cakap adalah lebih dari RM3,600. Kalau every case size anda punya tim boleh jadi lebih dari RM3,600, sebenarnya sudah senang mencapai MDRT. Mok Chan Hoi, umur 29, dia MDRT, RM5,400 atau RM4,400. Josh, kami punya 5 time MDRT, every case size dia RM5,775. Irwin Eng, umur dia 36, MDRT RM7,711. Yo Chong Kit, MDRT, average case size dia RM10,768 Vivian Lim, MDRT RM13,000 dan Tyson Tan RM13,967 Bermaksudnya case kami pun tak begitu besar memang Kamu jangan ingat lah, mau jadi MDRT satu case RM200,000, RM300,000 tak perlu kan Bagi saya, setiap tahun saya jadi 50 case sudah jadi MDRT Jadi sebenarnya MDRT adalah banyak, senang Cuma anda tak tahu bagaimana meningkatkan average case size team kami Faham tak? Jadi yang paling penting, anda so tanya Tyson, kamu suruh cakap begitu banyak Eh boleh bagi saya sikit cara tak Bagaimana mau meningkatkan case size rata mereka Average case size mereka Jadi bahasa senang First of all Anda masih mahu tahu target market Pasaran sasaran Okay Kedua produk apa yang boleh jual Ada produk semua boleh jadi average case besar Tak semestinya Ketiga Keperluan pelanggan Okay Jadi untuk anda Di sini adalah financial planning pidamin kami Anda masih mahu target market anda pada umur saya 20, tim kami umur 20 semua kan. Kebanyakan tim agensi saya umur 20 lebih. Bagaimana mereka mencapai MDATI? Kalau mereka menggunakan masa untuk cari orang yang 20 sampai 30 sebab mereka spender kan. Orang yang suka guna duit pada umur 20 sampai 30 kan. Ngam tak? Jadi kalau umur 30 dan 50, mereka sudah simpan duit sebab kenapa? Mereka sudah kahwin. Sudah ada anak. Jadi mereka perlu simpan. Umur 50 dan 65, mereka sudah banyak duit. Jadi anda mesti mahu tahu, kalau mau jadi MDRT, anda mesti mahu aim target yang 30, 50 sampai 50 dan 65. Tapi hanya untuk agensi yang begitu muda, umur 21, 22, 23, kami panggil dia pergi cari umur yang 30 dan 50 dan 50 dan 65 bagaimana? Kami jadi cold canvassing lah. Sebab cold canvassing banyak senang mau jumpa tau okay, kan? First of all, anda masih mau tahu target market. Kalau anda mau jadi MDRT, kalau target market anda 50 dan 65, congratulations. Senang saja tutup mata sudah jadi MDRT. Cuma mau pergi TOT ke TOT. Kalau target ang uh, makin anda tiga tiga puluh lima puluh, anda perlu lebih mungkin lima puluh 60 enam puluh boleh sampai. Okay, first of all, untuk tiga puluh dan lima puluh sebagai satu orang yang sewa yang simpan duit lah. Apakah konsep selling yang kami perlu gunakan? First of all, education planning. Okay, kedua adalah income replacement. Jadi saya rasa di sini anda tak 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 sudah faham tentang konsep ini tau. Jadi bagi anda tahu konsep education planning. Biasanya saya menggunakan chat ini, saya akan tanya kepada klien saya. Kalau kamu punya anak mau belajar, di manakah kamu mau bagi dia belajar? Ini adalah satu chat lah yang saya dapat di mana tau. Di public future tau. Jadi sebagai untuk anda semua tahu, anda mesti mau gunakan chat ini untuk pergi jual. Kebanyakan profesional macam lawyer, doktor kan. Mereka yang sudah belajar tinggi baru cari duit, apa maksud mereka pasti bagi anak pergi lebih jauh belajar. Jadi anda mesti mau kira menggunakan konsep ini. Jadi hari ini saya tak ada masa untuk bagi anda tahu tentang konsep ini. Cuma saya brief over bagaimana mem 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 bagi agent jadi MDAT dan ke, ke umur 50 dan 65. Jadi, umur 50 dan 65 mereka sudah banyak duit. Apa akan berlaku? First of all, kami menggunakan estate planning bypass konsep. Anda di sini, di video sini, anda mungkin memang sudah tahu. First of all, anda mesti mahu tahu lah. Kalau orang sudah meninggal dunia, segalanya akan frozen. Lepas frozen, mau bayar income tax. Lepas tu mau bayar bank loan, mau bayar kereta sampai family kan. Jadi ini adalah satu benda yang anda perlu fikir bagaimana. Okay? Eh, sudah lompat. Okay. Bagaimana mau implement kepada tim anda. Jadi bagi saya, bila anda sudah tahu konsep kamu. Okay, bila anda tahu sudah, sudah tahu konsep kamu kan. Okay, anda perlu fikir. Kamu perlu asingkan agent kamu. Kalau tinggal lagi 100 hari kan. Tinggal lagi 100 hari anda perlu asingkan agent kamu. Agent yang mana mau take umur 30 sampai 50 orang. Agent yang mana sudah ada banyak customer yang 50 sampai 65 orang. Kamu menggunakan konsep saya. Okay? 30 dan 50 menggunakan apa? Education planning, income, replacement. Jadi kamu dream maker di sini saja. Dengan setiap case 12 ribu kan. 20 kes sudah 240 ribu dah. Kalau lagi satu agent yang lebih high network kan, mereka pergi ke 50 dan 65 orang di sini kan, apa berlaku? Senang saja. Kamu ajar dia bypass konsep. Panggil dia tiap-tiap hari keluar cakap tentang bypass. Saya guarantee tahun ini pasti ada MDRT keluar. Sebab tahun ini MDRT banyak-banyak-banyak senang. Cuma 333,600 saja. Sudah discount 100,000 dah. Bayangkan ah, saya mau tanya anda, bayangkan hari ini ada satu kondo, biasanya dia jual 467 ribu, sekarang dia diskon 333 ribu, jadi harga asal apa berlaku? Saya guarantee ada banyak orang beratur. Beratur di sana mau pergi bayar booking, tapi sekarang MDRT oh. tapi kenapa tak ada orang beratur mau pergi bayar jadi MDRT? Jadi untuk jadi MDRT tahun ini adalah banyak penting untuk implement MDRT. Tapi sebagai satu leader, adakah kamu MDRT? Kalau kamu sebagai satu leader, kamu tak ada masuk dalam field dan kamu bukan MDRT, bagaimana mau membina satu MDRT agency? Membina MDRT agency bukan fikir saja. Anda perlu pergi buat. Dalam lima tahun akan datang, kamu tengoklah. Kalau saya dijemput balik ke sini, ya, bermaksudnya target yang saya cakap 50 MDRT sudah, yes, kalau saya tak dijemput lagi bermaksudnya MDRT saya sudah tak boleh pakai. Tapi itu joking lah. Okey. Sebelum saya habiskan apa-apa, saya mau end dengan satu story. Pernah tak tengok ini dua orang? Satu, satu panggil Steve Jobs kan? Satu, satu panggil John Sculley Okey, John Sculley adalah CEO. CEO di mana? CEO di Pepsi. Pada masa tu gaji dia adalah 2 million USD setahun. Steve Jobs pergi rekrut John Sculley panggil dia datang CEO sebagai satu CEO dekat Apple. John sekali cakap, hey Steve Jobs, you give me one million only, ya, my income two million, how can? lepas tu Steve Jobs balik fikir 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 tak boleh, dia tak, hati dia sakit, dia cari balik John sekali, dia hantam dia dengan satu benda macam ni, do you want to sell sugar water all your life, or do you want to come over with me and change the world? jadi John sekali cakap betul ah, saya jual sugar water saja, dia pergi ke Apple jadi CEO sebanyak 10 tahun. Bawa profit dia 600 million sampai 6 billion. Jadi satu benda di sini, anda sudah menggunakan any recruit agent kamu kan? Fikir ya, ah? agent kamu mungkin kerja di luar. Kamu recruit dia menggunakan benda macam ni, panggil dia masuk. Sekarang dia sudah masuk ke warna agensi kamu. Bagaimana kamu membina dia jadi satu MDRT, COT dan TOT? Itu adalah banyak penting. Jadi anda mesti apa yang anda dapat dalam cerita ini. Faham tak? Banyak orang bawahnya dia menggunakan cara ini untuk rekod orang masuk. Saya di luar saya nampak banyak agensi macam ini. Dia menggunakan cara macam ini panggil agensi masuk. Sudah masuk tapi tak ada meeting. Tak ada training. Dan tak ada MDRT culture. Jadi apa yang anda sudah tahu hari ini sama anda Selepas tengok video saya, walaupun walaupun saya muda, tapi saya sudah 10 tahun di dalam e insurance company, bermaksudnya saya lebih tua dari anda mungkin. Jadi anda perlu mesti mau set beberapa culture yang ada untuk tim kamu. First of all, lagi saya cakap, set the benchmark. Set the benchmark, berapa MDRT yang kamu perlukan pada 2025. Kedua, kamu mesti mau jadi lead by example. Ketiga, kamu pasti ada perlukan sistem. Dan keempat, you need to change the world with us. Kami perlukan lebih banyak MDRT Kalau lebih banyak MDRT bermaksudnya Di dalam kami punya market di sini Kami boleh membawakan lebih tinggi Professionalism kepada semua orang Kami tak perlu banyak agent Tapi kami perlukan MDRT agent Jadi di sini saya jumpa anda Di MDRT Yes